Atlet lawan pedang negara Yu Pengqian mungkin terpaksa berehat panjang selepas ini apabila kecederaan lama di bahagian lutut kembali menyerang ketika beraksi dalam acara Saber hari ini. Menurut Pengqian, kesakitan itu dikesan lebih awal sebelum turun ke gelanggang lagi. Kekuatannya banyak digunakan ketika pusingan berkumpulan dan kesakitan semakin ketara apabila memasuki pusingan kalah mati. Belum start pun dah macam spray kaki pun dah macam tak stable sangat. So lalas pun tak tahu kenapa boleh terseliu, jatuh macam tu je. So habis macam terseliu tu kaki lagi menggigil kan. So susah sikit masa nak bergerak. Saya hanya macam selalu saya buat lunges, badan saya mesti macam jatuh ke depan. Saya tak sempat nak ke belakang. Dalam perlawanan itu, Pengqian terpaksa akur apabila tewas di tangan Ricardo Nucio dengan keputusan tipis 12-15. Walaupun pada satu ketika dia terpaksa meminta rawatan perubatan, Pengqian tetap meneruskan perlawanan sehingga tamat. Dia mungkin akan berhadapan kesukaran untuk mencari tiket ke Olimpik Brazil selepas ini akibat kecederaan tersebut. Namun Pengqian yang pernah ke Olimpik London tetap yakin untuk mencari peluang sekali lagi ke temasya Olimpik.